Woi, Lia. Bila dah saya tiada lah. Dah pula. Tak kira di tipiat saya ngambut cajau tay saya empat rat. Saya orang ngambut yang lain kaya rehau. Entah. Ini tipiat cikilo, senyum. Sah. Tadi pan lati lalu kan orang main tipiat cikilo. Si En Slam re, si En Lekai tu dia. Ngai, terus ni. Oho, orang mau di tipiat cikilo. Ah, betul. Ngai, kan nasi cipu aja. Ai ni kon om chikilo mari ti pia chikilo mod om chikilo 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 ato ta ni eu piti kon om mari ti pia chikilo tat wan ke le ding nun chipang chipang tat yang bo chi sne chim cho chat at bodong ai bro kan po slam wa tang ya wen wa no ai ti kon ni nang la be kaki di yong di wa Ngai, kan nasi tipiat setengah kilo aja. Ah, om cikilo. Cikilo, oh tamala nato. Eh ni, jangan abis yang ini kon ngawa jam-jam ini. Oh, jam-jam sya-sya, kuat selam. Tawan dari dia ni kuat. Tidak tadi akai ni banyak di namanya merdu. Mana piang? At kena se? Ah ini kon, ong cikilo, masih ong cikilo. Tengah tengah lah entah cikilo. Cikilo. Cikilo, tengah. Madu ong lontai lontai cikilo, cikilo, cikilo lontai. Cikilo, cikilo, cikilo. Nai, ni apa piat? Emat tu, la tama, tu cikilo. Hey. Tota. Tu. Nanti kain orang mengau. La kain orang tia. Yeah. Oh, tua. Ba. Hey, ba. Oi. Mawar apa dia ni? Lia. Tetapi yang ada saya tak tertian. Ada. Ta. Kau masa depan nak sakti ke tuan? Saya kelajak dia. Patingan ketengah, senai lah ngah. Hei, kon ni selat ong yakan dekat. Oh, panjang.